buat gelungan rotan macam ni ya. Gelungan rotan macam ni, kalau ada dawai kena dawai lah, tapi saya guna rotan Okey. Kita susun kayu susun kayu je tu. Macam biasa je. Susun kayu. Susun kayu. Okey. Right. Tengok yang di sini, senang buat kerja. Okey. Susun. Okey. Alright. Mana yang longgar-longgar tu masukkan. Okey. Tekuk dia. Okey. Okey. Okey, ketat ni. Alright. Ketat ni. Buang sikit. Alright. Ketatkan lagi Ketat dia. Kalau saya tak ketat, kita masukkan lagi. Okey. Okey, ketat ni betul-betul. Okey. Jangan susun elok. Okey. Kasih rata. Right. So, kayu yang kita racik tadi, yang kita racik-racik tadi, kita ambil dia, masukkan dalam ni, taburkan dalam ni. Right. Ni saya dah potong. Okey. So kita tabur dalam ni. Tujuan ni untuk bakar Right. Masuk dalam ni. Okey. Dan bila kita dah masuk tu, masukkan banyak mungkin lah. Tapi bawah dan kita tolak sikit dalam. Dia ada bawah sikit. Tekan parah sini Okay. Tolak dia dalam. Okey. Dia dah buat macam tu. Okey, ni Swedish Torch ni. Kita masukkan solid fuel ataupun getah ke apa yang boleh bakar lama Kemudian biar dia. Kemudian bila dah tu, just kita letak saja. Mesti satu Alright. Tempat dia rata okey. Tempat dia rata right. Macam tu Okey. Malam ni kita akan bakar. Alright. Okey, sekarang ni ini Swedish Torch yang saya dah buat Okey, kita akan nyalakan lah. Untuk nyalakan dia tu, kita dah letakkanlah kayu kecil dalam dia ranting. Okey, sekarang saya menggunakan solid fuel untuk menghidupkan dia. Letak dulu biar dia nyala besar. Dia nyala besar barulah saya tempat dalam Okey. So kita tunggu proses pembakaran Nanti dia akan naik. Alright. Depan sikit kamera. Okay, boleh zoom dekat sini tengok. Macam mana keadaannya Alright, begini Nanti kita akan later on bila nyala kita akan tunjuk. Okey. Tunggu depan ni. Alright. Sekarang api dah mula naik Dah mula jadi. Dia dah mula membakar di lilin kayu tu. So api dia ni tinggi nampak tak? Ini api dia Swedish Torch Mana kita gabung kayu. Okay, kamera depan sikit. Dia tengok sini boleh tengok sini. Alright. Okay, lepas ni kita boleh start masak. Alright, api dah besar dah. So kita dah boleh guna pan iron pan ni, iron pan khas. Okay, dah letak. Okay. Just tunggu saja Okay, kamera boleh letak dekat, tengok. Biasa.
So kita tengok api dia Right. So kita tunggu saja. Apa? Dia masak. So dia stabil dia stabil. Yang penting kita buat dia kena stabil. Okey. Okey, lihat dia menggelegak. Okey, dia menggelegak tu. Okey. Tengok api yang keluar. Dia dah. Macam ni saja. Right. Sini nampak. Terang sini, okey. Tu dia. Swedish Torch, okey.